السلام عليكم ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Rabbi li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kita berkumpul malam ni Uh, seperti biasa, uh, Isnin uh, Malam Selasa Setiap minggu, kita akan uh, ambil Kelas mengajar kita berkenaan Fik Asma'ul Husna Dan kita Alhamdulillah Dah jauh dah eh, 50 uh, Buku ni insyaAllah ada 88 Tajuk lebih kurang, so, kita ada 30 Lebih lagi, yang mana saya akan sebut Itu uh, 18 tajuk awal, berkaitan Fik, dan kemudian daripada 19 sampai yang sekarang 50 satu persatu nama Allah yang terbaik dibahaskan dan dibincangkan pengertian dia dan lebih penting adalah sudut ubudiah pengabdian diri yang kita patut ada atau reaction kita dengan nama-nama tersebut dia kena ada reaction kalau kita Allah Taala bagi tahu dia pengampun dia penyayang atau dia bagi tahu masalah dia perkasa dia kuat dia gagah so kita kena ada reaksi dengan nama-nama tersebut. Jika kita tak ada reaksi dan ini masalah sebenarnya yang berlaku dengan manusia ni tak mengenal Allah taala atau tak nilai Allah dengan sebenar-benarnya nilaian, maka mereka akan buat apa saja mereka suka atau mahukan tanpa mengira apakah dari sudut dari sisi Allah taala akan dia akan dia akan hadapi. Itu problem dia. Baik, terakhir kita bincangkan pada minggu yang lalu kita habiskan alhamdulillah berkenaan nama Allah Subhanahu Wa Taala Al-Quddus dan juga Subuh. Kudus hingga Subuh. Di mana dalam nama-nama tersebut kita kata Allah Taala Maha Suci, Maha Maha Bersih daripada segala kekurangan, kepincangan dan keaiban. Pada apa segala nama-nama Allah Taala dan bahkan Subuh dan Kudus ni dia dikatakan nama yang merangkumi kepada yang lain. Termasuk Hamid yang kita bincang hari ini pun dia adalah nama yang merangkumi kepada nama yang lain. So kita tak faham contoh macam terpuji tu, terpuji saja. Bahkan pada perbuatan Allah Ta'ala, pada sifat dia, pada nama dia, semua sekali dia terpuji. Ya, itu yang kita kita cuba insyaAllah kan bahaskan ini. Baik, Qal al-Mu'allif berkata pengarang kita, Syed Abdul Razak Ambil Masin Al-Badr, Al-Hamidu Khamsin, Al-Khamsun, tajuk ke-50, Al-Hamid yang terpuji. Dia kata, Waqat takarrara, Urud hadal ismi fil Quranil Karim sab'a asyarata maratin maratan. Dengan telah berulang uh, nama ini itu Al-Hamid ni dalam Al-Quranil Al Karim sebanyak 17 kali. kita cek dalam Quran Al-Hamid ni datang 17 kali. Uh, dia kata qala ta'ala ni antara contoh yang datang nama Al-Hamid dalam Quran Al Karim qala ta'ala Allah ta'ala firman Allah ta'ala surah Fatir ayat 15 Ya ayuhan nas, wahai manusia sekalian, antumul fuqara'u ilallah. Kamu semua fakir kepada Allah Ta'ala. Mana perlu bergantung, berharap kepada Allah Ta'ala. Mana apa yang kita perlukan untuk hidup, untuk wujud dan juga untuk hidup, semua yang Allah Ta'ala yang sediakan untuk kita. Udara, matahari, air. Kita ada yang kita buat. Sebab, sebab tu kita fakir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala hentikan hujan, menjadikan tumbuh-tumbuhan mati, Allah jadikan matahari makin panas atau kurang panas. Semua sekali akan menyebabkan kesan kepada kehidupan kita. Saya ingat ada satu tengok uh, National Geographic kot. Uh, dia ada satu, 6 degree make difference. Sebenarnya dunia ni kalau 6 darjah aja bertukar. 6 darjah aja Bertukar, panas atau sejuk. Semua makhluk akan berinasa. Uh, enam darjah ya. Tak perlu kepada apa uh, per hundred tak tak payah. Kalau kita normal kita kat Malaysia dalam 20 apa 30 kan? 30 35. Ah uh, tambah lagi nak tambah enam okay. lagi. Habis. Atau tempat yang mana apa apa sejuk tambah lagi kepanasan ataupun kurangkan kepanasan dia akan binasa. Okey, itu dia tunjukkan kita ni fakir. Makanan kita bergantung kepada Allah Taala kan. Kehidupan kita kepada Allah Taala. Dia kata wallahu sedangkan Allah Taala Hua dialah al-ghani yang tidak berkeperluan. Yang tidak berharap kepada siapa. Al-hamid yang terpuji. Maksud dia, kalau makhluk dia tak puji dia pun, dia sentiasa terpuji. Kalau tak ada siapa-siapa, praising Allah subhanahu wa ta'ala. Praise Allah upon anything yang dia dapat ulihi, Allah ta'ala tetap terpuji. Maksudnya dia tak perlukan pujian hambanya untuk dia uh, panggil apa kekal sebagai status Tuhan. Ini kalau kita balik pada Greek punya mitos. Mitos Greek lama. Kan uh, Zeus dan segala dewa-dewa yang disebut oleh orang-orang Greek zaman dahulu. Mereka kata, kita tanya, ada. Dia kata, ada lah. Siapa? Ini dewa-dewa ni. Kita tanya, kenapa tak ada sekarang? Kenapa dah tak ada sekarang? Oh, dia kata itulah. Manusia tak sembah, dia mati. They exist because, They actually The human exist Because of them Ni idea orang. Tapi bila human tak Sembah Tuhan-Tuhan tadi Dewa-dewa tadi They vanish They vanish Sebenarnya syaitan Yang biasanya tu jugalah Macam dalam masyarakat Hindu Ataupun apa Buddhis ke Ataupun dalam Masyarakat Jepun ke Ada naga lah Ada sekian Once you believe They exist Once you uh, Left out the belief he will vanish So benda yang sama idea dia pada dewa-dewa Greek. Sedangkan bila maksud dia tak ada siapa praise dia, tak ada siapa sembah dia, habis. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala ghani amat-amat tak berkeperluan, Hamid amat-amat terpuji. Mana tak ada siapa puji pun dia amat terpuji. Okey. <coughs> dan surah Al-Hajj wa ta'ala ta dan surah Al-Hajj ayat 24 Wahdu ila tayyib min al-qauli, wahdu ila siratil hamid. Dan Mengarahlah kamu semua Berpandulah kamu semua Kepada yang baik daripada kata-kata Dan berpandulah kamu semua Kepada jalan yang terpuji Jalan Allah yang maha terpuji Mereka kepada jalan dia lah patut kamu Menuju dan mengarah Bukan kepada yang lain Dan Allah Ta'ala firman surah Al-Baqarah ayat 2, 6, 7 Allah Ta'ala dikatakan Wa'alamu anna allaha ghaniyun hamid Ketahuilah bahawa Allah Ta'ala amat-amat kaya, amat-amat terpuji. beliau Allah sebutkan berkenaan dengan infak harta. Dan bila manusia ni kadang, -kadang diinfak harta, dia rasakan macam uh, lah kalau dia tak infak, oh, jadi macam mana apa, apa, Allah SWT punya agama akan dibantu, orang yang susah akan ditolong. Sehingga Allah SWT boleh memberikan segala perkara tersebut dan kebaikan berkenaan tanpa ada sesiapa pun yang uh, panggil, apa, pun mengurangkan Uh, bantuan Allah taala kita nak buat kerja pun Allah taala boleh buat benda berkenaan. Ha, itu yang kena faham. Lepas tu dikatakan dia Maha Kaya Maha Terpuji. 267 tak silap uh, Allah Ta'ala perintahkan berkenaan dengan uh, ya ayuhal ladin amanu amfiku min tayyibati ma Ya orang, orang beriman infakkanlah daripada apa yang uh, elok yang baik daripada apa kalian per, uh, kerjakan. Dan apa yang kami keluarkan untuk kamu di muka bumi. Jangan kamu cari benda-benda yang tak elok untuk kamu infakkan. Ada orang kan yang nak infak, belanja, berikan orang. Dia ambil yang tak elok. Macam nak derma, bagi yang tak elok. Ha, tinggal yang elok je untuk dia, yang tak elok bagi kat orang. Ha, tapi dekat sini hujung tu Allah Ta'ala kata, berkenaan dengan dia maha kaya, maha terpuji. Dia tak perlu. Okay? Baik. Dan Allah Ta'ala nyatakan surah Luqman, ayat yang ke-12. وَمَنْ يَشْكُرُ وَأَفَعِينَ نَمَا يَشْكُرُ نَفْسِهِ Dan siapa yang bersyukur, maka dia hanya bersyukur untuk diri sendiri bersyukur yang dia buat tadi faedah dan benefit daripada syukur tersebut adalah kepada diri sendiri wa man kafara fa innallaha ghaniyun Hamid dan siapa-siapa yang kufur Allah taala Maha kaya lagi Maha terpuji maksudnya dia, dia tak akan ada efek daripada apa-apa yang dibuat oleh hamba-hambanya tak adalah Allah taala bertambah kuasa dengan ketaatan orang yang taat maupun Allah taala jadi terkesan dengan kekufuran ke ke orang yang kufur Siapa kufur, Allah Ta'ala tak efek. Tapi siapa yang beriman, tak tambah pun kerajaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay? Tak kurang apa-apa. Okay. Maksud dia kata dalam hamid yang kita baca tadi, semua sekali adalah, Ay alladhi lahul hamdu kulluhu. Dia adalah yang milik dia, pujian seluruhnya. Milik dia, pujian seluruhnya. Itu yang kita kata Alhamdulillah tu kan. Sekali puji milik Allah. Dan dahulunya disebutkan perkenaan puji-pujian ni. Uh, para orang bahaskan, dia kata puji ni kadang Kita lihat Allah Ta'ala puji diri sendiri Kadang dia puji hamba dia Kadang hamba dia puji dia Kadang hamba puji sama-sama hamba You know, you praise somebody kan Tapi kalau kita praise somebody, actually relate kepada Allah Ta'ala nah, Kalau Allah Ta'ala puji ni Dia memang diri dia sendiri yang Memang terpuji Kalau hamba dia puji, dia memang dia layak untuk pujian nah, Kalau dia kata Anda kata apa, anda kata apa Uh, apa hamba puji sama sama-sama hamba pun balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya macam orang tengok macam apa bila kita ah bagus budak ni bapa ada siapa anak siapa ni kan benda tu kan dapat kepada bapa dia walaupun yang baiknya anak. Tapi bapa dia kan dapat. So everything every pujian milik Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada siapa yang dapat daripada pujian sebut kecuali Allah Taala. Baik. Okay. Dia kata uh, al-mahmudu fi dhatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Allah Taala ni terpuji pada zatnya, pada nama-namanya dan pada sifat-sifatnya. Falahu mil asma'i ahsanuha. Maka milik Allah Taala ada nama-nama yang terbaik di antaranya. Wa min as-sifati akmaluha. Daripada sifat-sifat yang paling sempurna di antaranya. Ya tak? Wa falhamdu awsa'us sifati wa amul madahihi. Maka puji-pujian, pujian eh dia kata adalah sifat yang paling luas dan juga dan juga sanjungan yang paling umum. Bila kita terpuji, puji, saya sebutkan terpuji, dia adalah sebenarnya sifat paling luas. Kita ulang balik sebab terpuji ni tadi, dia bukan pada kena puji saya. Mana apa dia buat terpuji. Nama dia ada terpuji. Zat dia terpuji. Sifat dia terpuji. So tak ada benda yang tak terpuji pada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia luas sangat. Sampai kalau nanti juga kita pandai kita, kita, kita baca. Kalau dia hukum pun dia terpuji. Kalau dia maafkan pun dia terpuji. Tak ada dekat situ, dia hukum, ah, dia tak baik. Dia dia selamatkan, ah, ha, bagus, tak ada. All action atau tindakan orang tak letakkan, dia akan kena kepada hambanya, semua sekali terpuji. Itu sebab dia kata sifat paling luas. Dan juga sanjungan yang paling umum. Wa'adhamu dan seagung-agung pujian atau pujaan. Sanjungan eh, boleh sanjung kita puji paling besar adalah dengan uh, tadilah saya ter, sifat terpuji Allah taala. Kenapa? Li'anna jami'a tabaraka wa ta'ala hamdun. Kerana semua nama-nama Allah tabaraka wa ta'ala adalah pujian. Wa sifatuhu hamdun. Sifat-sifat dia pun pujian. Wa af'aluhu hamdun. Perbuatan-perbuatan dia juga adalah pujian. Wa ahkamuhu hamdun. Hukum-hukumnya juga adalah pujian. Wa adluhu hamdun. Keadilannya adalah pujian. Wa hamdun. Ah uh, intiqamu min adahi hamdun. Pembalasannya terhadap musuh-musuhnya adalah pujian. Ini ya, kita sebut kan, kita kata nak nak faham satu side orang tak faham macam mana. Sifat maaf terpuji, sifat hukum pun terpuji. Tapi bila kita bagi analogi, ya, tak sedap bunyi dia. Macam ajak orang tengok cerita Tamil lah. Tapi bila tengok cerita Tamil lah, kan. Dia, bila orang jahat pukul orang, oh kita geram. Marah. Kan? Lepas tu bila hero pukul, orang jahat tadi kan. Ending. <laughs> Ending. Oh, <lebih>. Ketika tu, <coughs> kita akan akan sokong. Kita akan encourage. Hero pukul lagi penjahat. Walaupun dah tercampak dia bangunan jatuh pun kita senyum. Oh, dia tahu orang guna, hancur kita senyum. Kita macam padang muka. <tik> tak faham? Tak ada ini yang saya nak faham maksudkan. kadang bila kita tak nampak analogi, kita tak nampak. Kita tak faham. Macam mana hukum pun terpuji. Dia seksa pun terpuji. Ha, pula kan? Eh, seksa, maaf terpuji lah. Seksa terpuji. Tak, semua terpuji. Ini kena faham. Bagi, bagi hak Allah Subhanahu Wa Taala semuanya terpuji. Tidak ada yang terkeji. Tidak ada yang neutral everything mesti terpuji okey wa fadlihi wa ihsanihi ila hamdun kelebihannya dan belas ihsannya kepada orang-orang lindungannya adalah pujian wal khalqu wal amru inna ma qama bihamdihi wa wajdi wa wujida bihamdihi wa bihamdihi dan dikata bahkan ciptaan dan perintah ciptaan dan perintah ciptaan dan arahan Allah taala Allah cipta Allah arah Okay. Hanyalah tertegak innama hanyalah qama tertegak dengan puji-pujian terhadapnya dan diwujudkan juga untuk memujinya. Wa dan muncul benda-benda tersebut juga untuk memuji Allah Subhanahu wa taala. Tak ada benda Allah Taala buat kecuali semua yang terpuji. Matahari, tengok. Kita kan apa? Subhanallah, kita puji Allah Taala di atas nikmat Allah Taala berikan. Tengok air. Saya tengok satu rencana tu, water je. 20 episod tajuk air je. Ada komentari dikeluarkan tajuk air, dibincang tajuk air je. Saya dapat tengok satu dua tiga episod je, tak dapat tengok apa yang baki-baki lagi. Air saja, only about water. Kegunaan manfaat sebagainya kan. Bila kita tengok benda tu kita akan teringatlah. Pokok, kan. semua sekali yang Allah ciptakan daripada binatang ke haiwan tumbuhan sebagainya, semua sekali adalah terpuji. Tak ada benda yang datang zahir untuk kosong-kosong saja. Wa kana al-ghayatu minhu hiya hamduhu. Dan adalah matlamat daripada ciptaan dan perintah Allah Taala itu adalah daripadanya adalah memuji Allah Subhanahu Wa Taala, puji-pujian kepadanya. Fa hamduhu subhanahu sababun zalika wa ghayatuhu wa madharu wa mudhhiruhu. Maka memuji Allah Taala, memuji dia, puji-pujian terhadap dia Subhanahu adalah punca untuk itu, punca untuk ciptaan dan juga perintah. Dan matlamat dan juga penzahiran bagi uh, ciptaan dan perintah. Faham duhu ruhukulli syaiin, maka memuji pujian-pujian kepada Allah Taala ni ini ia adalah ruh kepada semua benda. Waqiyamukulli syaiin bihamdihi yang tertegaknya semua benda adalah dengan memujinya. Muji Allah Subhanahu Wa Taala. Wasiryanu hamdihi fil mawjudati, wa zuhuru atharihi amru mashhurun bil basairul absar. Dan mengalirnya mengalirnya puji pujian kepada Allah Ta'ala pada semua yang wujud. For everything. Pada diri kita, sistem pernafasan kita, sistem penghadaman kita, sistem darah kita, sistem saraf kita, sistem rangka kita, sistem kulit kita. Kalau kita kira satu persatu, everything kita kena puji Allah Ta'ala. Every part of your body, boleh lagi part of everything around you. Pada diri kita saja tak habis. Baru ni ada suara abang kita dia tanya Macam dia kata macam Apa kan lepas solat Kita tasbih uh, uh, Sebanyak uh, Sebanyak apa Sebanyak tiga putih kali Alhamdulillah tiga kali Allah akbar tiga putih kali Jadi Dia kata macam Just mentioning that Tak tak tak, tak dapat rasa sangat dia kata uh, Saya kata sebenarnya uh, Kita mula jelaskan dulu Bahawa kita tasbih Tahmid dan takbir tu Kalau kita lihat pada diri kita Contoh ciptaan Allah Ta'ala jadikan. Kita tengok kan, sendi, your kan, joint-joint ni, eh? lepas tu kan, daging, saraf dan sebagainya, kulit. Semua tu, benda memerlukan me kepada kita kata, subhanallah. Kalau kita buat sendiri, tak boleh. Bahkan kalau kita cuba buat pun takkan boleh. Kan, apa lagi air, apa lagi matahari, apa lagi yang Allah Ta'ala tumbuhkan untuk kita. Ni sekarang ni, semua negara, start apa? apa haram haramkan ekspor. India stop ekspor nak ekspor gandum. ini start nak ekspor apa berhenti ekspor uh, minyak. ini semua yang pasal macam rasakan apa kepentingan untuk dalam negara dia lebih penting daripada luar. Ia, itu, industri pertama lah makanan. Pasal ada orang takutkan tentang makanan tak cukup. akan jadi kebuluran dan sebagainya. Ah ha, dan start semua orang start moving. Sedangkan kita tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala dia lah ar yang sebenar. Dan kita tanam pokok ke Kita sekian ke Berlebihan ke Tak cukup ke Semua sekali adalah Aturan Allah Ta'ala Yang maha bijaksana ha, Cuma kat sini Kita tak perhatikan balik kan Benda tu kita, kita kan boleh buat pun Makanan yang kita makan tu Sebenarnya kan, Macam kita pernah terangkan Dia adalah gabungan Di antara Elemen Tiga elemen Itu uh, hid, uh, Kita Apa uh, Hidrogen Oksigen Dan karbon Itu Karbohidrat tu Karbon Hidrogen oksigen Itu karbohidrat. Yang mana kita tak boleh buat pun. Tapi dibuat boleh bila matahari kena kepada klorofil uh, yang sel-sel dalam dalam daun tu dia ambil air daripada bawah, dia ambil karbon dioksida daripada udara, gabungkan dalam daun tu karbon dengan air tadi. Yang mana tak masuk dilepaskan keluar balik ke ke udara. Yang lain tu jadi sugar. Pelik kan? Ini subhanallah. Bila kita dapat nak kita tasbih subhanallah, sebenarnya banyak benda kita boleh nilai keliling kita. Dan Alhamdulillah pun macam tu juga. Sepatutnya bila kita kata Alhamdulillah tu, tengok pada diri kita apa yang kita dapat. Apa kita di, oleh Allah SWT. Dan kemudian yang terakhir bila kita kata Allahu Akbar, anything yang kita concern, kita bimbang, Allah lebih besar dari segala-galanya. Can you concern about your health? Allah lagi besar. You concern about something, Allah lagi besar daripada apa yang you concern. That's the when when you pronounce Kita lafazkan uh, Tasbih, tahmid dan takbir tu Sebenarnya dia ada relate dengan Apa patut kita renung Pada diri kita, pada sekeliling kita uh, Barulah kita akan Lafazkan dengan uh, Perasaan yang betul dalam diri kita dan benar ke Kita tasbih, menyucikan Allah daripada segala kekurangan atau kita puji Allah Ta'ala atau kita besarkan Allah Ta'ala semuanya ada pengertian yang patut beriringan tapi ialah pasal kadang, -kadang kita ni buat kita pun buat tapi entah apa tak tahu ha, ini kena faham eh? so dia kata mengalirnya pujian kepada yang wujud ni pada semua yang wujud ni dan munculnya kesan-kesan pujian kepada Allah Ta'ala adalah perkara yang disaksikan dengan mata dan juga dengan fikiran kalau dengan mata kita tengok kita kita faham dengan absorb dengan pemikiran pun kita akan faham. Ha, tapi benda ni, jadilah kalau orang tak nak meneliti, tak nampak. Maksudnya benda macam ni kalau kita kata apa, uh, take for granted, benda yang tak ada, kita tak pernah fikir. Kecuali hilang lah. Macam mata kita. Tengah-tengah ada ni, kita nampak lah. Kalau so, tak nak tarik. Tak tarik, tarik semua. Tarik colour je. Jadi hitam putih. Macam yang berlaku pada uh, majoriti binatang-binatang apa uh, predator, pemangsa harimau, kucing. dia hitam putih alam dia. Alam tak ada kala. Mana sini tahu sebab pigment. Warna pada mata binatang dia tak wujud. So dia tak nampak. Nampak hitam putih je. Kalau itu saja pun orang, orang tarik pun dah besar. Mula orang tak tarik telinga kita. tapi sebab tu kalau kita nak appreciate memahami fungsi cukup. Kita nak appreciate apa orang tak nak bagi pada kita. Understand benda-benda berkenaan ia insya-Allah akan menjadikan kita puji Allah Taala tak putus. Kalau kita nilai tapi kalau kita duduk diam, ignore je, malas fikir then uh, lafaz uh, kepada Allah Taala puji tu mungkin kurang sikit nilai dia. Uh, tak dapat dengan penuh hati. Okey. Qolish Islam Taimiyah ta rahimahullah. Berkata Syekh Islam Taimiyah rahimahullah, wa aydan dan juga Fa inallahu subhanahu maka sungai Allah subhanahu maksud dia akhbara anna lahul hamd telah memberitahu bahawa lah puji-pujian wa annahu hamidum majid dan bahawa Allah taala dia maha terpuji maha tersanjung maha terpuji majid uh, hamid terpuji uh, ma majid uh, maha tersanjung mana apa uh, ma apa uh, maha agung atau majesty the most majesty. The most being praised and the most majesty. Okay. Wa anna fil aw fil ula wal akhirati. Dan bahawa milik Allah Ta'ala lah puji-pujian pada permulaan dan pada pengakhiran. Pada permulaan dan pada pengakhiran semua akan merujuk kepada puji-pujian kepada Allah. Walahul hukmu dan milik ni hukum. Anything untuk say something is forbidden atau permissible semua halal atau haram mesti dia saja yang berhak. Ha ni kan kita zaman kita sekarang ni orang tak pegang bab ni. dia kata kita nak so benda sikit-sikit, saya rasa tak patut macam ni. Dia lupa yang memerintahkan, yang melarang, yang tak beri yang tak membenarkan adalah Allah. Nanti ha, manusia akan gunakan akal kerana dia melanggar tajuk tersebut. Dia lupa tentang milik Allah segala hukum. Milik Allah segala hukum dan نحو ذلك min anwa'il mahamidi dan seumpama itu daripada bentuk-bentuk pujian okey walhamdu dan puji-pujian ni sebenarnya duaan ada dua bentuk Jadi basic ni kalau macam saya sebut tadi kan puji Allah kepada kan kita sebut tadi uh, yang saya kata Allah puji diri sendiri atau Allah Taala puji hamba atau hamba puji Allah ataupun hamba puji sama-sama sendiri semua sekali saya kata balik kepada Allah Taala tapi punca puji-pujian tadi kenapa? Ha, nah, dia kata kat sini ada dua bentuk. Pertama, hamdun ala ihsanihi ila ibadihi wa huwa minasyukri. Pertama adalah puji-pujian di atas belas ihsannya ke atas hambanya. Dan dia adalah sebenarnya puji-pujian ini seerti dengan syukur. Ini sedap yang saya kata tadi kan, apa kita nampak pada diri kita yang kita perolehi yang Allah Ta'ala bagi. Pendengaran, penglihatan, akal, kulit, tulang, daging, saraf. Semua sekali apa yang kita dapat. So kita puji Allah Ta'ala di atas anugerah dia. ihsannya, matahari, bulan, bintang yang dia susun untuk kita. Air, angin. Ya. Semua sekali ini. Ini bila kita puji Allah di atas anugerah dipanggil sebagai syukur. Pujian yang bersifat syukur means you praise somebody because he help you. Kita puji dia sebab apa? Dia tolong kita. Inilah orang yang bantu saya ketika saya belajar dulu. Inilah orang yang tolong saya ketika saya sebatang kara. Inilah orang yang kita puji orang tu di atas sebab belas kasihan dia atau kebajikan dia, kebaikan dia kepada kita. Tapi puji macam ni, dia bermaksud dengan maksud syukur. Dan kemudian dia kata, lima yastahikuhu. Nabi kedua adalah pujian kerana apa yang dia layak. Huwa binafsi dia sendiri layak pujian tadi. Min min nu'uti daripada ciri-ciri kesempurnaannya. Contoh kita tengok orang tu kuat. Dia tak tolong kita. Tapi kita nampak dia kuat. Dia angkat meja tu seorang-seorang je. Oh, kereta dia angkat. Kita pun kita puji dia. Okey, ini tak ada kaitan dengan baikkan dia kebaikan dia kepada kita. Tapi kita nampak dia kuat atau cantik atau uh, wangi atau apa. Ini positif. Ini positif yang ada pada sesuatu. Maka kita puji sebab apa dia ada. Walaupun bukan milik kita. Tengok kereta orang tu. Wah cantik je kereta. InsyaAllah Masya Allah. Insya Allah. Tengok, Awak punya bukan. Tapi puji. <laughs> dia jadi dia, dia, dia trigger. The perfectness yang ada tadi trigger untuk pujian. Yang pertama tadi adalah pujian kerana kita dapat kebaikan daripada dia. So kita praise. Tapi dia ada praises is actually apa yang pujian tadi punca dia kerana memang dia layak untuk dipuji. Kerana A pandai atau B kuat atau C cantik atau D apa sebutlah. Sopan atau I, I, apa saja yang pada diri yang dipuji tadi kerana kesempurnaan yang dia ada. Ini kita nak fahamkanlah Ha, saya, saya nak fahamkan, nampak bunga cantik. Oh, cantik lah. Awak punya? Bukan. Puji. Hmm, kan? Cantik nak macam mana? Tengok pemandangan. Kan? Apa, dia punya, kadang-kadang orang Melayu kita lah. Tengok pemandangan apa? tepi laut. Dekat luar negara. Tengok apa? apa Glacier ke? Tengok aurora dekat langit ke? Kita cua kan? Kita puji soalan. Dapat ke? Tak, tak dapat. Awak punya ke? Bukan. Awak dapat? Tak ada so apa dia pun cantik macam kan kuat gagah kita puji sebab kesempurnaan yang ada pada apa yang kita yang kita puji so puji pertama sebab kebaikan dia berikan ni syukur puji kedua yang ini wahalhamdulillah yakunu illa ala ma huwa fi nafsihi mustahiqul hamdi dan pujiannya ini tidak akan terjadi kecuali pada apa yang dia pada diri sendiri layak untuk pujian kerilah kita memang dia cantik, memang dia elok, memang dia kuat. Memang dia berguna, memang dia bermanfaat. Eh? So pujian tadi datang sebab memang pada dirinya layak. Bukan sebab sebab kita, dia beri pada kita something. Inna mastaiku zalika man huwa mutasifun bisifatil kamal. Tapi yang hanya boleh layak untuk itu adalah sesiapa yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Jadi kat sini hanya Allah sahaja yang ada kesempurnaan tadi. So manusia punya pujian, kadang-kadang kita puji-puji lepas tu, Oh, kan? Kita macam satu masa nanti kita akan keji dia balik. Kan? Contoh macam kita kata, wah, wow, bagus apa? Abang polis. Satu hari polis tu saman dia. Ah, oh, geram betul aku. Dia saman aku, tak ada sikit pun. Ah, ha, nampak tak? Sometimes kita macam tu. Ada hari kita seronok dengan orang bila sifat adil, sifat tegas yang ada pada polis tadi. Tapi bila kita kena pula, kita tak puji dia. <laughs> Faham oh, tak? Tak puji dah walaupun tegas tadi betul lah. Time kita kena kita tak jaga. Ha dekat sini nak nampak. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala dia yang layak untuk segala pujian yang bentuk yang kedua ni tak ada siapa-siapa yang setanding dengan dia. Sebab tidak ada Allah Subhanahu Wa Taala pada perbuatan dia, pada tindakannya, pada pilihannya untuk makhluk-makhluknya yang tak elok. Ini hanya dia saja yang ada sifat ini. Ya, baik. Amma hamduhu subhanahu ala ihsani. So dia sekarang dia buat explanation untuk part yang pertama. Adapun pujian dia subhanahu di atas ihsannya. Beras ihsannya ila ibadihi kepada hamba-hambanya. Fali anna ni'mata mujibatun lihamdil munimi. Kerana nikmat-nikmat yang kita perolehi memestikan mewajibkan untuk puji yang beri nikmat. Actually ridiculous lah. Kita dapat macam-macam daripada ibu bapa kita sepanjang hidup kita. Kita lupa kan berkenaan apa yang diberi pada kita. Ini kadang-kadang tahulah. Apa, ni, apa kita tengok seharian kan orang mengadu kat kita tentang keluarga sebagainya sebagainya. Adalah orang mengadu tentang anak dia. Jadi tahulah so negatif. Even though dah sampai tu peringkat umur yang dah dewasa. Dia still blaming the father because dia jadi eh, apa ambil ambil kerja yang bapak dia sarankan dia dia ambil masuk dalam line tersebut tiba tiba dia dah uh, sampai peringkat umur tertentu uh, choices dia buat banyak yang salah tapi kat sini dia tak blame bapak dia uh, you make me go into um, apa dia kata apa dia doktor aku tak nak jadi doktor aku nak jadi sekian kau yang suruh aku dia marah bapak dia jadi dia tak tengok apa yang lain yang yang, yang bapak dia bagi dia nak blame juga kan so jadi teruklah kan so, pasal nikmat bapa kita bagi kepada kita mak kita bagi kepada kita it actually cannot be compare dengan apa-apa yang -apa yang manusia lain buat yang peliknya dia boleh macam tu cakap kan ha ni masalah dia kadang-kadang manusia lupa untuk bersyukur kepada yang beri nikmat yang kurniakan sesuatu pada kita kita have tu apa sifat yang sifat yang membalas balik Walaupun kita nak, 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 pandang hujung sekali kepada Allah Ta'ala. Tapi kepada manusia yang berikan kebaikan kepada kita, tak boleh kita lupakan. Sebab tu Nabi kata dalam hadis yang sahih, Mal lam yashukir, lam yashukir, yashukir, nas. Tidak bersyukur kepada Allah Ta'ala, siapa tak bersyukur kepada manusia. Kan? Maksudnya dia, dia bukan hanya mesti balik kepada Allah Ta'ala. Mana orang buat baik tadi pun kita kena syukur juga. bukan hanya syukur kepada Allah Ta'ala. Orang tu buat baik kepada kita, tak kata dia terima kasih atau jazakallah khairan. Kita terus buat Ya Allah, terima kasih pasal ni imat. Tak pandang langsung pada orang ni. Oh, tak boleh. Eh, it's not supposed to happen. Tajuk dia eh. Wa kulluha minallah. Namun dalam masa yang sama kan lupa, sibuk tumpu pada manusia, lupa Allah Ta'ala jadi salah lah. Sebab apa? Nemat-nemat kesemuanya daripada Allah. Everything you get from anybody, manusia tu nak bagi pada kita, tolong kita, itu semua daripada Allah Ta'ala. Wa hadhan min minal hamdi, mashhurun lil khaliqati. Abir barriha wa fajriha dan bentuk ini daripada pujian disaksikan pada ciptaan-ciptaan Allah pada semua makhluk tak kira baik atau jahat semua faham whether orang tu baik atau jahat orang semua faham mukminiha mukminiha wa kafirha mukmin atau kafir yeah? semua sekali bila minta kata yang seorang tu minta minta Tuhan bagi dia terus aku ketakkan lagi dah buat ini aku, aku masa dia, dia tunjukkan gratitude rasa berbesar hati di atas kurniaan yang diberikan. Tak kira mukmin atau kafir. All of them understand about this. Semua faham, ya. Min jazili mawahibihi daripada limpah kurnia, melimpah ruahnya kurniaan-kurniaan Allah. If you look around lah, kan kita tak boleh buat pun. Musim ah, kan dah start musim monsun barat daya. Hujan lebat kan. Ada musim datang pergi. Sebenarnya benda tersebut untuk contoh macam untuk bantu tanam-tanaman, dan menyejukkan cuaca dan suhu kan sebelum ni kita duk sibuk bising panas-panas kan dia tak nak bagi pula sejuk sejuk ha ni tunggu bulan ni nanti orang kata start alah sejuklah bulan ni alah sejuklah sekian eh, akan akan timbul lah ayat tu hari tu semua sibuk panas ha dia tak nak bagi nak semua sibuk sejuk lagi okay. sepatutnya memang banyak memang kita, kita kita tak kira daripada kelimpah kurnia kurniaan dia wasiati atayahu dan keluasan pemberian Allah Taala Wa karimi ayadihi dan kemurahan akan bantuan-bantuannya. Benda kita tak sangka-sangka dia bantu kita. Dan dia tolong kita dengan dengan tak kira cuaca ke anything dia bistu apa nak semua nampak. Tak kira mukmin atau kafir. Tak kira orang baik atau jahat semua nampak. Wa jamili sanaihi dan juga elok atau cantik perbuatannya. Wa husni ikramihi wa ibadihi dan baik akan kemurahannya terhadap hamba-hambanya. Wasiati rahmatihi lahum dan keluasan rahmatnya untuk mereka walutfihi dan kehalusannya terhadap mereka waijabatihi lidawati almutarrid demikian juga sahutannya Allah Taala kepada seruan atau doa orang yang terdesak di bab terdesak ni tak kira siapa baik ke jahat bila dah terdesak semua akan ya rab ya rab even actually apa apa Lenin okay you Stalin Lenin eh eh, apa dia dia apa sakit dan sebagainya boleh keluar oh my god <laughs> dia dia komunis tak nak percaya Tuhan tapi tiba-tiba bila sampai terdesak tu keluar god ni semua boleh kita baca biografi hidup mereka semua keluar tajuk ni tak nak percaya Tuhan tapi hujung-hujung keluar juga terpaksa nak kena dapat pasal nature itu perasaan kita kita tahu ada tempat pergantungan kita itu kepada Allah kepada Tuhan yang menjadikan segala-galanya semua akan kembali kepada dia dan, dan memang pula bila doa tadi tiba-tiba taklah bagi pula nak gila tahu lagilah nampak normally macam yang digambarkan Al-Quran dan beberapa ayat daripada Al-Quran digambarkan ketika mana berada di lautan ketika ombak tengah besar pukul kapal kehuluk ini ketika itulah tak kira siapa saja mukmin ke kafir akan benar pengharapan pada Allah tapi bila sampai di tepi diselamatkan, lupakan balik apa dia doa tadi. Ini Allah Ta'ala beri gambaran. Banyak kali dalam Quran. Dua, tiga kali Allah Ta'ala beri gambaran. Memang memang ketika terdesak, desperate, semua orang akan balik kepada Allah. Dan bila diberikan jawapan pun, itu adalah semua dilihat. Allah Ta'ala menyahut seruan orang terdesak. Tak kira agama apa. Eh. Lepas tu, Nabi, bahkan orang dizalimi pun sama juga. So, Nabi SAW bila antamu Mu'az bin Jabal ke Yaman, Nabi kata dengan dia, wat taqu mazlum Bimbanglah engkau doa orang yang dizalimi. Orang yang ditindas, kau jaga-jaga. So dia datang sebagai pengutip zakat. Mungkin dia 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 dipaksa orang ni dia sekian. So Nabi ingatkan dia, jangan bimbanglah engkau. jaga-jagalah engkau akan doa orang yang terdesak. Orang yang ter, orang tertindas. Kerana tidak ada di antara dia dengan Al Allah Taala sebarang hijab. Al Allah Taala tak tutup untuk orang macam ni, tak kira agama apa Dia faham eh Bila dia betul rayu Allah Bos malam syirik, tapi hari ni Ya Allah, tolong aku eh, Oh my God kan, memang sekian Saya ingat waktu kat Yaman kami belajar Syekh kami, guru kami Dia cerita berkenaan dengan pengalaman dia Bersama seorang profesor Oceanografi, nama Durga Rao Durga Rao Daripada India, dia mengajar di Jeddah oceanografi. Jadi ketika dia tu satu hari Syekh ni nampak muka uh, profesor tu macam muram. Syekh kata kenapa? Oh, dia kata payahlah Sheikh Problem masalah ni, masalah keluarga, masalah immigration, dia kena balik dan sebagainya. Tak tahu nak apa. Jadi Syekh ni kata, kami orang Islam diajar oleh Nabi kami pada sepertiga akhir malam. Mana kalau you, you divide the night into three. So the last third of the night. Mungkin dah pukul dua setengah sampai subuh. So, dia kata, Syekh ni kata, Nabi kat orang Islam, ajar kepada orang-orang Islam, bahawa waktu tu adalah waktu makbul doa. Tuhan ketika itu akan berseru, tak ada siapa nak minta aku berikan. Come. Want anything? Come. Ask me. I will give. So, ketika tu, jadi Syekh ni kata, okay lah, kau tak ada solat dan sebagainya, cuba kau bangun. Waktu berkenaan, cuba doa, minta. Sebab dia kata, dia bagi tahu orang yang terdesak dia akan beri pemakluman. So Ketika waktu berkenaan rayu. Elok-elok esok kan jumpa. Syekh tu kata dok profesor tu muka senyum. Happy. Oh, dia kata semua masalah selesai. Semua selesai in one night. I, I did the same thing to, to one of my friends. Seorang so, kawan saya dulu. Dia masalah keluarga. Saya bagi tahu cara yang sama. Tapi saya jumpa dia balik pada minggu lah. Actually dia bagi tahu dia kata lepas dia minta Allah Ta'ala bagi selesai masalah dalam 3 hari. In 3 days. 4 years punya masalah being resolved dalam 3 days. Dia saya tak solat. He's not a praying person. Born Muslim tapi tak solat. Tapi bila Allah tak nak bagi dia makbul doa ketika tu nampak rehat. saya jumpa dia, dia murah tak tahu nak buat apa. Empat tahun punya masalah family punya problem saya, dia kata nak buat apa saya kata nak buat macam mana aku tak kena nak ajar kau bukan-bukan ha, tapi macam inilah Nabi ada ajar dia kata. bangun seperti akhir malam rayu kepada Allah minta tunggulah nanti Allah Ta'ala bagi apa so, dia buat dia buat-buat dapat macam profesor dia lah dia buat dapat dia buat malam tu besok pagi semua selesai ha, so jadi benda macam ni semua orang nampak Kadang-kadang orang tu, kadang keluarga sakit. Oh God, oh God kan. Tak kira bahasa apa saya pun orang Allah Ta'ala dengar. Semua ni nikmat yang dapat disaksikan oleh baik atau jahat. mukmin atau kafir. Semua dapat lihat benda ni. Cuma nak tak nak ke? Uh, ingat balik. Cuma kenang balik. Mesti banyak Allah Ta'ala beri macam ni. Demikian juga wakashfi kurubatil makrubin. Dan juga menyingkapkan akan kesusahan orang yang kesusahan. Apa kesusahan yang orang tu ada? Singkapkan. Memang adil lah. Wa'irah satul malhufin. Demikian yang menyelamatkan orang-orang yang dalam keadaan terabai ataupun uh, perlukan pertolongan. Wa rahmatuhu lil alamin. Demikian juga rahmat dia kepada selain alam. Wa btida'uhu bin ni'ami sual Bahkan dia mulakan beri apa? Berikan nikmat sebelum kita minta. Before we ever ask for oxygen, for water, for food. Kan, untuk tumbuhnya tumbuhan yang menjadi makanan kita. Sebelum kita duk sibuk ya Rob, dia dah bagi siap-siap dah. Sebelum daripada kita minta dia bagi dah. Wa min ghairi istihqaq, bahkan dengan tanpa kelayakan. Hamba tadi kadang-kadang tak layak dapat benda tersebut. Kadang-kadang berdasarkan attitude Lepas tu Nabi pernah sebut dalam hadis yang Sohan berkata, tidak ada siapa-siapa lebih sabar banding penyakitan, mana uh, disturbance ataupun gangguan ataupun Sifat tidak baik Dibalas padanya Berbanding Allah Ta'ala Tak ada siapa yang lebih sabar Dia beri hamba Dia cipta hamba dia Dia beri macam-macam Hamba dia sembah Selain dia Nobody essentially More patient than Allah Kalau kita Lama dah Kan dapat maid ke Kita bagi dia kerja Kita bagi visa dia Tiba-tiba <coughs> <coughs> Dia bersih rumah jiran What should you do? Dan abang bayar, abang sekian dia punya gaji, sedia bilik tidur. Lepas tu pergi tanya, yang mana kita punya maid Nuhak, masak rumah jiran. Lepas tu tanya, eh maid kita mana? Nuhak, kemas rumah jiran. You pay everything, she working tu with others, uh, for others. Awak bayar semua dia kerja untuk orang. Macam mana? Allah subhanahu wa ta'ala kadang-kadang orang tu tak layak dengan perangai dia, dengan tingkah laku dia dengan penentangan dia kepada Allah sangat tidak layak untuk diberikan macam-macam. Macam, -macam. macam Firaun mengaku dia Tuhan. Allah Taala bagi dia sihat, tak pernah sakit. Walaupun sepatutnya bagi sakit itu yang layak untuk dia. Tapi diberikan dia kesihatan, tak pernah sakit. Sampai dia kata akulah Tuhan kamu yang tertinggi. He deserve. Dia tak deserve. Dengan perangai tyranny yang dia ada, dia tak deserve. Tapi Allah Taala bagi tapi cuma benda tu tadi membawa dia kepada makin kufur. Okay, jadi kat sini bal ibtidaan bihi minhum min fadlihi wa karamihi wa ihsanihi. Bahkan Allah Taala bagi afran sejak mula lagi dia berikan nikmat-nikmat daripada di sisi dia dengan semata-mata kerana kelebihan dia, kemurahannya dan belas kasihannya. Bukan sebab terhutang, bukan sebab nak hamba dia bagi sesamping, bukan nak hamba dia sembah dia tak. Dia bagi macam tu je. Hamba dia tak sembah ke? Tak sembah ke? Semua dia bagi. Macam mana matahari menyinari kepada makhluk-makhluk Allah SWT. Tak kira baik atau jahat. Tak kira orang tu soleh ataupun tidak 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 soleh. Semua dapat. Ini ihsan dan juga kelebihannya semata-mata. Wadafu'ul mihani wal balaya ba'dan inika di ashab Bahkan dia menyekat. Menyekat akan dugaan dan juga bala. Cubaan dan bala. Sesudah datang dah punca-punca untuknya, contoh dosa yang kita buat, patut dah kena. Tapi dia boleh lagi sekat. Tak bagi kena lagi. Patut kena dah, patut kena dah tapi dia jadikan tidak kena. Dah ada punca-punca untuk kena bala dan juga berujian. Uh, ujian tetapi dia sekat. Dia bagi tahan dulu, tak apa, lepas lagi. Wasarfiha ba'da wakuin makan dia alihkan lepas terjadi. Dah jadi, dia alihkan pula ke tempat lain. Lepas tu hujan tu datang melimpah ruah boleh kita banjir tapi dia alihkan ke laut, alihkan ke tempat lain. Semua sekali benda ni adalah daripada dia. Walut fihi ta'ala fi dhalika ila ma la tablughul amal dan kehalusan Allah Taala punya layanan. Latif maksud dia perbuatan dia yang halus dalam apa pengetahuan dia yang halus tentang hamba-Nya dan perbuatan yang halus terhadap hamba-Nya. Yang sangat-sangat seni. Yang hamba tak sangka-sangka daripada benda yang dibagi yang nampak pada hamba dia tak elok sebenarnya dia nak akan keelokan untuk hambanya. nya ke kehalusan dia subhanallah pada perkara itu semua okey kepada apa yang tak dicapai oleh angan-angan you, you don't ever dream dapat benda tu tapi Allah Taala bagi juga kan tak sangka-sangka eh kita cakap, eh, eh tapi punya banyak Allah Taala berikan sedemikian wa hidayatuhu khosatu khosatu wa ibadahu ila sabili daris salam serta petunjuknya Allah Taala ni kepada orang-orang pilihannya sebab sebenarnya kalau nak fikirkan kalau manusia ni boleh berfikirlah dia patut tahulah benda yang betul dan salah tapi dan manusia ni tahu betul salah tak semua manusia tahu betul salah kan ikut kebenaran dan jauhi kebatilan walaupun tahu dah hitam itu hitam putih itu putih ini busuk, ini wangi Tahu Tapi masih lagi banyak Di kandang-kandang saya tadi Hati dia tak nak ikut yang elok Buat yang baik Walaupun tahu dah Tak ada kebaikan untuk buat satu lagi to Go into the other side Tak elok Go in this side, elok Tapi berapa ramai yang akan ikut Yang saya cerita kan Kakak, apa kak? Kak Sarah yang saya cerita tu Dia pun anak sami daripada Kelang 5 years old Dia 5 years old Bapak dia sami dia budak lima tahun. Dia cerita balik pengalaman ni ketika mana dia um, apa ditemu ramah oleh televisyen Yaman. Dia datang ke Yaman. Ke saya kat sana, uh, dia ditemu ramah tapi dia tak cakap Arab lagi. So, dia tanya macam mana awak Islam. So, dia pun cerita lah. Dia ambil tape recorder. Geset. Dah tu geset lagi. Tahun 2000, 2002, 2003 itu Geset. Tak ada MP3 player. Mahal. <laughs> geset kecil tu lah. Ha? Itu okey. Jadi, dia bagi dia geset. So dia pun cakap lah. So, saya translator untuk benda tu. Bagi pada Tamil Syaman. So dia kata saya buat anak sami. Bapak saya sami. Bapak saya buat patung. Maksudnya udang patung. Kemudian bapak saya sembah. Satu hari dia kata ketika umur dia lima tahun. Dia belum perempuan kan cakap cepat. Banding lelaki. So five years old. Dia cakap pada bapak dia. Bapak-bapak. Bapak buat Tuhan. Bapak masukkan nyawa dan Tuhan. Dia ada acara, eh, puja patung yang dia buat. Dan bapa sembah Tuhan. Kenapa bapa sembah Tuhan? Kan bapa lagi baik dari Tuhan. So she understood kan. Dia faham eh. Kalau bapa buat Tuhan, bapa sembah buat apa? Kan bapa lagi bagus dari Tuhan. You are better than the God. Tapi bayangkan, dia anak Sami boleh terfikir. Umur lima tahun. Ada orang kata dengan saya, dia kata takkanlah kita nak suruh orang masuk Islam. Sebab, kan, lahir-lahir nampak patung. Lahir-lahir dalam family yang environment yang tak elok. So how can you ask for everybody to go into Islam? Dia tanya saya soalan tu. Saya kata kisah kakak ni, jawapan untuk awak saya kata. kakak ni anak sami, environment dia environment, rumah sami lah. Bukan rumah ustaz. Rumah sami, bukan rumah nabi. Tapi dia boleh kata dengan bapa, dia bapa-bapa, bapa buat Tuhan. Bapa masukkan nyawa dan Tuhan. Kenapa bapa sembah Tuhan? Bapa lagi baik dari Tuhan. Bapa kata jangan cakap macam ni lagi. Dia diam ah. Tapi dalam kepala dia dan hati dia duk gatal tau. Benda tu macam no answer. Still dia tak puas hati. Lepas dia dah jadi nurse pakar, dah dewasa, dah kahwin, dah dapat anak. <coughs> Akhirnya dia jumpa dengan orang yang pergi penjelasan pada dia lagi. Siapa yang masuk Islam? Nanti dia masuk Islam tu dia bawa anak dia anak, anak anak perempuan dia masuk Islam sekali lah. Kahwin dengan husband Melayu apa dia Masuk Islam. Tapi nak ceritakan dia you know, dia, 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 gatal dalam hati dia tu. Tak puas hati dengan bapak dia kata diam. Sampai dia tua. Dia dewasa. Dia nak ceritakan. Memang benda tu. Jadi saya kata pada orang yang cakap. Tuhan tak bagi hidayah. Saya kata jangan tipu. Saya kata. Kalau kakak ni boleh faham. Umur dah lima tahun boleh faham. Takkan dekat India. One billion people. Seorang pun tak faham. It's so impossible. Cuma masalah pun tahu dah dibuka kita benda benar dan benar dan salah baik dan buruk semua orang akan understand tapi soalan berapa banyak akan follow okey follow atau ikut kebaikan tadi itu adalah daripada pujian apa nikmat Allah taala itu dia kata wahdiyatuhu khosatuhu wa ibadahu ila sabilil salam. demikian juga petunjuk dia untuk orang-orang pilihan dia dan hamba-hambanya kepada jalan negeri kesejahteraan. Itu pun termasuk dalam nikmat yang dia kurniakan kepada mereka. Wa mudafa'atuhu anhum ahsan ad dan perlindungan Allah Taala untuk mereka dengan sebaik-baik perlindungan. Yang protection yang Allah Taala berikan. Dan kadang-kadang kita tak boleh fikir, kita tak tak boleh nak nak masuk akal. Macam para sahabat Nabi dahulu kan. Bila mereka berada di Madinah dikepung oleh orang-orang apa Arab seluruhnya perang dengan mereka jadi siapa pelindung mereka? Kalau kita ikut zaman zaman terkini ni yang kita boleh faham macam Afghanistan. Kuasa besar masuk, Rusia masuk gagal. US masuk pun gagal. Sedangkan dia orang kalau kita fikir balik apa dia ada? Dia tak ada, dia tak ada. Everything teknologi ni, apa yang dia orang pegang tu adalah apa yang penjajah datang bawa masuk. Apa Russia bawa masuk itu dia orang ambil. Apa yang US bawa masuk itu dia orang ambil. Dia orang kena ikutkan logik. Tak logik. Tak logik. Pasal benda ni dah berjaya dia buat di Panama dulu kan. US masuk. Rusia masuk ke apa. apa sebelum daripada ni. Ukraine. Dia ada masuk beberapa negara. So gagal. Tak boleh buat apa. Tapi bila, bila Allah Ta'ala nak lindung. Orang masuk dia buat apa pun tak boleh buat. Nah, ini perlindungan Allah Ta'ala untuk hamba-hambanya. Yang kita tak boleh fikirkan. Yang zaman Nabi kita nampak. Zaman sekarang pun boleh kita tengok contoh. Okey. Ah uh, dia kata wa himayatuhum min al fil azam. Demikian juga ah uh, perlindungan Allah Taala terhadap mereka daripada jatuh ke dalam dosa-dosa. No? Kan kita yang Allah Taala bagi. Ingat kita tengok sini kawan-kawan kita. Ada orang ni kita ajak buat jahat, tak boleh. Ajak pergi buat jahat je, bapak dia ajak pergi, keluarlah. Tak jadi, pergilah. Ada orang kita sangat mudah buat jahat pergi skodeng lah. Dia macam pelik tau. Pasal memang memang kalau kita perhatikan, dia jadi macam apa, macam macam apa, ada manusia mudah buat jahat, mudah ada manusia mudah buat, mudah buat baik. So siapa-siapa yang Allah mudah untuk buat baik tadi, sebenarnya adalah orang-orang yang Allah Ta'ala nak berikan nikmat. Demikian juga mana-mana yang Allah Ta'ala lindung daripada buat jahat. Nak buat jahat je, tak jadi. Nak buat jahat je, tak dapat. Ha, ini benda yang Allah Ta'ala lindung. Ini perlindungan dia wa habbaba ilaihimul iman wa zayyanahu fi qulubihim dan maka Allah Tala cinta kena hati hamba dia iman tu pun nikmat juga rasa nak iman rasa nak iman kita nak believe kita nak percaya macam mana sahabat percaya nak percaya macam mana para anbiya dapat iman daripada Allah Subhanahu wa taala ini Allah taala yang hias sometimes orang tak concern pun ada iman ke tidak percaya percayalah tak dia kadang-kadang bila kita fikir balik Cara kita percaya, cara para sahabat percaya. Para sahabat percaya dengan Nabi SAW, tengok apa dia buat. Yang kita sebut kita percaya dengan Allah Ta'ala, terutama buah Muslim lah. Tapi kadang tak ada hasil. Cakap masih tipu. Dan mata masih tak jaga. Telinga masih mendengar semua benda yang tak elok. Kaki masih melangkah tempat yang tak bagus. Ni apa? apa, disko dah buka eh? lah. <laughs> disko dan pub dah buka. Habis cerita kelakar dia ada orang tanya saya. Dia kata, macam mana kawan-kawan ajak pergi, patut pergi tak? Saya kata, tak boleh pergi lah. Dia kata, kenapa? Saya kata, sebab ini stand awak sebagai seorang Muslim. You should not mingle kat tempat macam tu. Kalau nak mingle, pergi tempat yang halal lah. Kedai mamak, okey lah. Benda haram tak boleh buat lah, saya kata. Kena, kena you, you, have, must be a person yang ada jati diri. Jangan follow je kawan ajak sana pergi sana. Saya minum jus je, tak minum arak. Still. Kan? Itu yang tak tak yang sepatutnya seorang muslim, biar kawan dia yang yang tadi yang yang sibuk tadi akan jaga dia punya hak. Ini hak kita. Awak oh, boleh tak, tak ada tak ada pendirian mana boleh macam tu. Dia bukan tanya saya ada cakap. Cakap kan ada kata boleh lah saya tak ada. Kawan-kawan ajak kan. Start start pun buka kan disko buka kawan ajak Macam mana? Siapa boleh lah. Saya ada orang kata kalau kita tak dakwah Siapa nak tolong dia orang? Allah akan tolong. Tapi bukan awak rosakkan diri awak. Dalam Islam tak ada istilah membakar diri untuk orang lain. You burn yourself for others. There's no such thing. You help others and yourself, yes. To burn yourself for others, that's actually not in Islam. Because because yang lebih besar kita patut jaga adalah Allah. Bukan orang. Manusia ni kita tolong. Tak boleh? Then, macam para nabi lah cuba nak bawa manusia pergi kepada iman tapi tak dapat bawa semua. Nabi pernah kata, Nabi kata mathali wa mathalukum. Contoh aku dan kalian. The examples, the parables between me and you. Kama sali rajulin au qada nara is like a person macam seorang lelaki nyalakan api. Fa akhadha al-janadibu wal farashu taqta'unu fi. dia nyalakan api semua. rama-rama, kupu-kupu terjun dalam api tadi. Dan dia kata Nabi kata lelaki tu pun cuba halang daripada jatuhnya serangga-serangga tadi api. Nabi kata apa? Wa ana bi aidikum. aku tahan tangan-tangan kamu daripada masuk api neraka. Wa antum taflitu tuflit taflitu nabi bi Tapi kamu semua terlepas daripada celah jari aku. Dan aku hold off aku cuba nak sekat kau orang tapi kau terkejut terlepas juga daripada celah jari jari aku. Ha, itu itu perbandingan Nabi tunjukkan. Tak boleh. kita nak diri kita bukan maksudnya kita terjun sekali. Tak, kita selamatkan. Ha, bukan terjun sekali dalam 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 kesalahan tadi. Baik. Bila <coughs> cinta pada diri mereka iman dan hias ia dalam hati mereka. Wa karrah ilaikumul kufra wal fusu ilaihimul kufra wal fusuqul asyan. Serta aku taklah bencikan kepada diri mereka pada kepada hamba-hambanya tadi kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. It's something that is bestowed by Allah. Kalau dia kata orang sebut dan diri dia nampak mungkar atau mungkar, makruf atau makruf, senyum. Allah oh, tak nak baik bagi Kalau dia tengok benda mungkar, masih lagi dia boleh, okay, dan dia masalah. Sebab dia kena ada will, ada keinginan untuk benda tu berhenti. Paling kurang dengan hati. Jika tidak dengan lisan. Kalau benda tu depan mata dia dan dia ada kuasa, dia, dia halang dengan tangan kerib kita menroa mimkum mungkarat mana siapa lihat kamu kemungkaran fa yangehu biadihi ubarlah dengan tangannya ubah dengan tangan ni dua posisi satu sebagai kerajaan kedua kita yang melihat benda depan mata kita orang tu merompak orang tu ragut so kita ada tubuh badan kita sekatlah on that time memang kita kata tak tunggu polis elok polis ni ada orang ragut ni kau buat apa nak tengoklah Ayah tak gambar. Kan zaman sekarang suka tak gambar. Apa boleh jadi tak gambar. Orang itu tak gambar buat hmm. kerja pun. Dalam Islam, you have to stop them. Ha, itu ketika itu, kalau tidak kerajaan lah. lepas ha, kedua, lidah. Dengan lidah. By words. Kalau tak boleh juga, maka dengan hati. Dan yang dengan hati itu, abu'aful iman, iman paling lemah. Ada iman lagi tapi paling lemah. Ha, itu yang paling last sekali. Dari sudut, asalnya memang tak boleh biarkan. Sebab tu benci kepada kekufuran, kefasikan, kemaksiatan. Benci kepada benda yang uh, melanggar perintah Allah Ta'ala. Ini nature yang Allah Ta'ala jadikan dalam hati kita. Yang kalau Allah berikan, ini hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini hidayah Allah. Kalau dia kata kita benda mungkar, tak nampak mungkar tu masalah. tuan zaman kita sekarang ni kan, dia panggil normalisasi. Uh, macam apa LGBT. Kan? lesbian, gay dan sebagainya lah yang benda tak TTQ plus apa benda saya tak ingat LGBT T transgender LGB B apa bisexual eh lebih kurang lah dia uh, ada the T betul ada plus pula Q plus <laughs> yang benda dia beri panjang kan tapi benda tu mungkar ada orang kata ialah once before benda tersebut dianggap sebagai penyakit mental uh, dulu WHO Senaraikan LGBT ni dalam penyakit mental. Sebab orang yang panggil apa normal, lelaki suka perempuan, perempuan suka lelaki. Sexually kan. Tapi bila orang ni, lelaki suka lelaki sexually. Ini cacat sebenarnya. Ini sakit mental. The, the thing that must be done adalah baiki, bukan raikan. Kita baiki. Kalau ada masalah tu hormon. Bagi lah hormon di opposite. Tapi eh, peliknya banyak orang tak bagi macam tu. Bagi hormon macam tu, orang kata bahaya, kanser. Tapi bila yang lelaki jadi perempuan, makan apa estrogen, dia baginya pula. Untuk tukar badan jadi perempuan. Makan benda jadi. Kulit halus lah. Jiwa lebih sensitif. Kadang-kadang benda ni bukan-bukan estrogen tu pun. Yang apa, geng-geng -gen angkat besi. Itu ha, kena jaga sikit. Sometimes suplemen yang dia bagi tu actually bahaya. Kita ada kawan seorang tu. Alhamdulillah lah sekarang dah kahwin dah dah, dah berhenti. Inilah buat boleh Dia time masuk gym tu bagus lah badan dia nampak bagus, elok. Tapi dia start jadi sensitif. Dulu dia besar kan, kawan-kawan ejek -kawan, -kawan ejik, dia panggil tu kan. Tak ada hal. Sekali lepas dia makan benda tu, dia jadi sensitif gila. Jadi menggaduh dengan kawan-kawan, apa sebut sikit je merajuk, dia sikit merajuk. Bila well, sekali saya panggil dia. Kau kenapa saya kata? Kau pasal? Masalah ni saya kata. Pasal shake yang dia minum tu benda tak berdedak tu kan? Sometimes dia bawa pada benda tu. Saya pelik juga. Tapi benda ni jaga sikit lah. Makan-makan benda berkenaan dengan yang bukan-bukan ni. -bukan, Formula eh. formulated something benda tak Supplement ni jaga sikit. Kadang-kadang boleh menganggu emosi. Dia jadi bergaduh dengan orang, orang tak nak tak nak kawan dah. Cepat marah. Dia ada jugalah orang kata mungkin pasal pakai, makan benda-benda tu, benda, -benda tu apa, Plan base kan? Plan base ni pasal Ya kalau dia kata you are what you eat Macam satu apa uh, Debate Dr. Zakir Naik Dengan seorang uh, pandit Hindu uh, uh, On uh, apa Vegetarian Or uh, eating meat kan So the, the pandit said uh, Dia kata you are what you eat kan? Kalau makan ayam kau jadi macam ayam Kau jadi macam lembu Kau jadi macam kambing dia Jadi Dr. Zakir Naik jawab if you are what you eat is true dia kata then becoming like the cow and the goat and the chicken it's really good because all permissible semua binatang dihalalkan dalam Islam untuk dimakan perasan tak dia bukan isolatory dia actually group dia apa socializing animal animal yang bersosial dia ada keluarga <laughs> dia ada family lah dia group uh. jadi kalau if you actually like chicken boleh berkawan dengan orang boleh baik okay lah ya, bagus lah macam lembu. But actually kalau you always eat and you are like a plant, sini problem. Sebab so, binata, uh, tumbuhan dia tak hidup bermasyarakat, Faham tak? Every tumbuhan, every uh, tumbuhan tu untuk diri sendiri. Dia tak ada macam eh oh, oh awak tak dapat cahaya matahari ah ha, nah ambil sikit mana ada Siapa dari atas bawah matilah ya? <laughs> ha, dia macam tu So dia lah. contoh Hitler vegetarian. Tengok macam dia panggil. Attitude dia. Dia je betul lain semua salah. Aryan is the best. Kita <laughs> tak cerita dia. You teng tengok, balik. Itu sejarah. Dia vegetarian. Tu tengok perangai dia grumpy gila. <laughs> dia tak makan ni, eh? tak makan, tak makan apa animal kan. Dia dia, dia macam tu. Allah, Allah, tapi macam tu lah. Benda ni kalau kita kata macam LGBT tadi dia penyakit, dia kita baiki lah, ubat lah. Bukan kita raikan. Bukan kita galakkan. Betul, kecenderungan manusia tu ada. Ada manusia cenderung untuk mencuri. Dia bukan masalah dia tak ada duit. Sama tu Hollywood punya apa, apa, panggil apa? Uh, panggil apa, pelakon, artis kan. Ada yang terlibat. Duit dalam bank berjuta, pergi masuk pasar raya curi. Kenapa? So bila orang tu ada tendensi dalam diri dia nak mencuri kita pun raikan. Ini ada tendensi untuk membunuh. Ini ada tendensi untuk sekian. Mana boleh macam tu. Kita ubati, kita betulkan. Memang betul manusia ni ciptaan Allah Taala dalam diri dia tadi kita tak boleh elak. Kadang-kadang ada environment. Contoh macam budak uh, lelaki ni dari kecil, kakak dia pakai gencu, bagi baju perempuan, bagi kasut tinggi. Jadi macam adik uh, diajar-ajar dia ada seorang tu budak saya tengok. Mak dia gincu dengan dia. tu suka warna pink. Ha, nah, tapi sekarang kan sama lah. Dia tak jadi Hindu. Tapi nak cerita kan waktu mula tu dia ada macam tendensi ke, ke situ sikit. Pasal mak dia duduk make up dia. Sometimes environment. Sometimes betul. Daripada ciptaan Allah Ta'ala diri dia, daluri dia macam tu. Tapi bukan maksud kena raikan. Ubatilah. Kan? Ini kan. kita tak suka. Dan bagi dia tersebut macam kita terangkan, dia termasuk daripada antara perkara yang boleh menyebabkan rosaknya jumlah masyarakat. The numbers of citizen in the country. Kalau orang semua -orang, orang LGBT, siapa nak beranak? Siapa akan beranak? Habislah. Dan dan negara, a nation, a country, perlukan modal manusia, modal insan. Kalau manusia tak ada, awak nak kena import keluar lah. So benda ni ancaman pada negara tau. Anything based on kita panggil apa? Jenayah seksual dikira sebagai perosak pada negara. Banyak orang tak nampak. Tapi tunggu. Lepas 30 tahun, oh, buku kita tengok, tak ada anak nak kerja. Gantikan kita. Ini masalah dia. Okay? <coughs> dia kata, jadi penci. Tengok benda tak elok tu penci. Tak suka. <coughs> wajah alahum. Minar Rashidin dan dijadikan mereka wajah minar Rashidin jadi jadikan mereka di orang yang mendapat petunjuk. Wa fatah lahum abwa bal hidayata. Abwa bal hidayati dan dia buka untuk mereka untuknya untuk apa untuknya untuk mereka pintu-pintu hidayah. Wa arrafahum al asbab allati tadnihim min ridahu wa tub'iduhum min ghadabihi anu ghadabihi. Dia kata dan dia kenalkan mereka punca-punca yang akan mendekatkan mereka kepada redhanya. Apa benda yang kita diri Allah Taala dikenalkan mereka, maklum mereka dan dijauhkan mereka daripada kemurkaannya. Ha, itu penting. Kalau kita tak tahu apa benda Allah Taala mahu kita buat, Allah Taala benci kita buat, kita tak tahu benda masalah lah. Tapi bila dikenalkan kita, itu di antara hidayah Allah Taala yang sangat besar. Ila wa iridhalika min ni'amihi la tuhsa. Sehinggalah selain dari itu, ada penikmat-penikmatnya yang tak dapat dihitung. Wa alaihi lati la Demikian juga kurniaan-kurniaannya yang tidak akan dapat dibataskan atau di, di, dikira. Wa man arada mutala atau usulin ni'ami. Dan pada siapa yang ingin untuk menjenguk kepada asas-asas usul-usul bagi nikmat-nikmat. Wa ma tujibuhu min hamdillahi wa zikrihi wa syukrihi wa husni ibadatihi. Ada siapa yang ingin untuk menjenguk kepada usul, -usul nikmat-nikmat dan apa yang memestikan dia uh, terhadap uh, mem, ber, memuji Allah taala mengingati Allah taala bersyukur kepada Allah Ta'ala. dan elok ibadat kepada Allah faludim saraha zikri fi riyadil qur'an karim maka banyakkanlah kekalkanlah ber, berlegar-legar ingatan atau apa ingat, ingatan pada taman-taman Quran Jadi, basically di dalam Quran Allah Taala banyak sebut tentang nikmat yang diberi kepada kita. Dia beri diket nikmat penciptaan, nikmat penerusan uh, apa, apa apa anugerah untuk hidup. Nikmat tentang orang terdahulu, terkini apa dia bagi apa sekian semua sekali dalam Quran, sangat banyak. Wala taammal ma addadallahu fihi min ni'amih. Maka hendak dia memerhatikan apa yang dihitung oleh Allah Taala dalam Quran daripada nikmat-nikmatnya wa ta'arrafa biha ila ibadihi dan dikenalkan dengannya kepada hamba-hambanya. Dikenalkan hambanya dikenalkan hamba kepada nikmat-nikmat dia. Apa yang dia buat? Okay. Min awal Quran ila akhirih. Daripada awal Quran sampailah kepada akhir Quran. Fallahil hamd wa syukra. Maka milik ta Allah Ta'ala Dia kata puji-pujian sebagai syukur. Ini syukur eh. Puji-pujian di atas kurniaan. Dia panggil syukur. Walahul hamdu fadla. Dan milik Ta'ala pujian dari segi kelebihan. Walhul bil islam dan milik Allah Ta'ala pujian demi kerana Islam. Yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Walhul bil iman dan milik Allah Ta'ala pujian dengan iman. Walhul bil Quran milik Allah Ta'ala pujian di atas Al-Quran. Al-Quran turun pun itu adalah nikmat besar untuk kita. Walhul bil ahli wal mali wal, wal mu'afah dan milik Allah Ta'ala lah puji-pujian dengan apa, apa? Keluarga, family yang kita dapat. Harta dan juga keafiatan. Afiat ni kita bangun pagi, kita semua dah cukup. Boleh berjalan, boleh melihat, boleh mendengar, boleh bercakap. Kan, ada ada tenaga. Semua sekali ini ni mu'afah. Ada orang kita tengok, kan, umur bayi kita dah tak ada takut roda. Tak boleh bangun dah. Ada telantar, ada sekian. Itu tak, itu yang punya afiat. Dia sihat. Kesihatan badan daripada penyakit. Tapi afiat ni, keselamatan tubuh badan daripada sebarang kecacatan. Ini berapa banyak orang telah beri pada kita perhatikan balik. Walahul hamdulahul hamdu, hamdu bikulli ni'matin an'ama biha. Milik Allah lah puji-pujian dengan setiap nikmat yang dikurniakan dengannya fi qadimin aw hadithin. Pada zaman dahulu, yang terdahulu maupun yang terkini. What apa previous Allah Ta'ala berikan dan latest Allah Ta'ala berikan. Au sirrin wa ala niyatin ataupun dalam bentuk apa? tersembunyi ataupun terang-terangan aukhasatan au ammatin yang khusus ataupun yang umum hamdan katsiran tayyiban puji-pujian yang banyak yang baik mubarakan ini berkat fihi pada pujian tersebut kama yuhibbu rabbuna wa yarda sebagaimana dicinta disukai oleh Tuhan kita dan diridai Okay, ni empat puji yang berbentuk syukur okey wa hamduhu subhanahu lima limalahu minal asma'i was sifat adapun pujian Allah subhanahu wa taala terhadap uh, apa yang miliknya apa yang dia ada daripada nama-nama sifat-sifat walima yastahiqu min kamalin okay. nu'uti dan kerana apa yang dia layak daripada kesempurnaan ciri-ciri fa mutawatirun -ciri. dia adalah perkara yang mutawatir so basically Allah Taala the most perfect from every angle sebab tu dia Allah kalau dia ada kekurangan pada salah satu sudut, dia tak boleh jadi Tuhan. So dengan sebab itu, any goodness yang kita kata kesempurnaan, perfectness pada apa benda kita ada, takkan menyamai ke perfectness yang Allah Ta'ala ada. Sebab tu ini mutawatir. Patut kita faham from the start. If and ever seorang tu kata, tapi dia buat macam ni tak kena, habis. Itu maksud dia, dia tak faham. Allah Ta'ala ni, maha sempurna pada semua sudut. Dan kesempurnaan tadilah yang melayakkan dia untuk dipuji dan di sanjung. Because perfectness yang dia ada. Okay. Fa'inahu subhanahu. Maka dia subhanahu. Qad hamida nafsahu fi kitabihi ala rubiyatihi lil alamin. Dia telah puji diri dia sendiri dalam kitabnya di atas pentadbirannya terhadap sekalian alam. Kedudukan dia sebagai Rabb, pemilik sekalian alam. Dia telah puji diri dia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa hamida nafsahu ala tafardibil ilahiyah dan dia puji diri dia di atas bersendirian dia untuk ketuhanan. Wa qulil hamdulillah allazi la ilaha illahu. hu. Kalau puji milik Allah yang tiada ilah kecuali dia. Only him because of that dia lah yang layak untuk pujian. Wa hamir nafsuhu ala kamali asma'ihi wa azamati sifatihi. Dia puji diri dia di atas kesempurnaan nama-nama dia dan juga keagungan sifat-sifat yang dia ada. So dia puji diri atas itu. Jadi, memang ini tak boleh kita kata kita understand selain itu. Wa okay. hamir nafsahu alam tina ittisafi bima la yaliku bima la yaliku bihi min tikhadil waladi wasyariki wal muwalati ahadan ahadin min khalqihi li hajatihi ilaihi. Jadi puji diri dia di atas terhalang dia bersifat dengan apa yang tak layak. Dia puji diri dia di atas terhalang daripada dia sifat dengan yang tak layak. Yang berupa apa? Pengambilan anak sekutu. eh? Okay. Wa alhamdulillah alladhi lam yattakhid waladan. Alhamdulillah alladhi lam yattakhid waladan. Yang tak ambil sebarang anak. Yang tak ada sebarang sekutu. Ya, okay. dia kata, dan dia kata, dan apa sekutu. Dan memperwalikan sesiapa daripada makhluknya untuk hajat dia kepadanya. Tak ada. Tak ada minta perlindungan. Dapatkan hamba dia, lindung dia. Tak ada. No such thing. Tak ada. Yeah. Kama qala macam telah firmankan surah Al-Isra ayat 111. Wa qulil hamdulillahi allazi lam, lam walada. selpuji puji milik Allah yang tak mengambil sebarang anak. Wa lam yakul lahu syarikun dan dia tidak ada sebarang sekutu fil mulki dalam kerajaan. Tak ada siapa kawal hujan. Macam baru ni ada orang kata apa? Terjun dah yang bunting. Tasik yang bunting untuk dapat anak. Saya ada. Yang berikan anak adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Bila ada orang kata dengan saya Dia cari asbab dia Ikhtiar Ikhtiar Dia kena benda betul Dan juga syar'i Contoh awak lapar Awak makan Bukan awak tenung Buku masakan You know you take the, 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 the cooking book okay, Buka Buka Dia tanya Mak buat apa ni? Lapar Macam tu Bukalah buku masakan Moga-moga kenyang <laughs> Mana boleh macam tu You know, kita ambil sebab yang betul. Bukan ambil sebab yang tak betul. Ya. Yeah? So, dia benda ni memang banyak terjadi. Orang perlu buat benda tak patut. Nak selamat dalam kereta pakai tali pinggang, leda. Kalau apa-apa impact berlaku, kita selamat. Bukannya pergi letak kuda laut dekat dashboard, you know. Seahorse. It is a belief. Ada kepercayaan masyarakat Melayu ni. Eh. Kuda laut kering. You know, seahorse yang yang dalam air tu. Orang ambil, mati, keringkan kemudian letak dekat pintu letak dekat dalam dashboard uh, apa Smart. kompak ya, compartment tu untuk kononnya protect the car from any uh, bahaya dan sebagainya saya kata apa kalau semut datang makan semut you know makan kuda laut tu gigit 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 kan kuda laut tu tak boleh selamatkan diri mesti selamatkan kereta awak Save the car, save the house. Put atas tu Tiba-tiba kan Semut datang Git Buat lari Makan Semut makan lah Si horse tu punya Macam kambilis lah kan Makan dia punya Dia punya body. Awak dapat apa? Dia tak boleh selamatkan Diri dia daripada semut Dia selamatkan rumah awak Daripada Pencuri Astagfirullahalazim ha, Ni salah lah Okay Dia kata Tak ada sekutu dalam Kerajaan Walam yakul la waliyun min ad dan tiada dia untuknya sebarang pelindung daripada kehinaan. Wa kabbirhu takbira. Besarkanlah dia, agungkanlah dengan sebesar-besarnya. Wa hamil nafsahu ala azamatihi wa kibriyaihi dan dia puji, Allah Taala puji dirinya sendiri di atas keagungan dan juga kebesaran dia. Kama qala macam mana firmankan surah Al-Jathiyah ayat 36 37, Allah Taala nyatakan, "Falillahil hamdu rabbis samawati wal ardh." dan Allah Ta'ala asing-asingkan ia pada tempat yang lain li ta'arrafa ilaihi ibadahu supaya mengenal kepadanya hamba-hambanya wa ya'rifu kaifa yahmadunahu wa kaifa yasnuna alaihi dan supaya mereka tahu bagaimana mereka memuji dia dan juga macam mereka menyanjung dia menyanjung ke atas Allah Taala untuk tahu cara sebab tu Allah Taala tunjukkan puji-pujian tadi supaya dia faham bukan satu sudut banyak sudut Allah Taala dipuji bukan daripada hanya oleh malaikat bahkan oleh semua makhluk semua benda jadi untuk faham macam tu. Wa yatahabbaba ilaihim bidzalika dan supaya dia menyukakan menggemarkan pada diri mereka akan puji-pujian kepadanya. Wa yuhibbuhum idza arafa idza arafuhu wa habbuhu wa hamiduhu dan dia akan sayangkan mereka bila mereka mengenalnya, mereka cinta dia dan mereka memujinya. Jadi dia nakkan benda tu berlaku maka dia berikan panduan. Wa qad waradal hamdu fil Qurani fi aktsara min arba'ina maudi'a. So kita telah datang puji-pujian dalam Quran ni dalam lebih daripada 40 tempat. Wa jama'a wa jumi'a fi ba'diha asbab alhamdi. Jadi dihimpunkan pada sebahagian 40 tempat tadi punca kenapa Allah Taala dipuji. Ya. Wa fi ba'diha dhikru asbabi mufassalatan. Dan pada sebahagiannya disebutkan akan punca-punca secara terperinci. Kemudian ayatil lati jumi'a fiha al-asbab di antara ayat-ayat yang digabungkan dikumpulkan dalamnya punca-punca alhamd pujian qauluhu ta'ala wa ta'ala dalam surah al-fatihah. Kita itu kan? Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji milik Allah, petakbir sekalian alam. Sini bila sebut petakbir pemilik sekalian alam, tajuk tu besar. Means that anything you see, awal lihat dekat alam semesta ni apa saja berlaku, apa saja aturan, apa saja susunan ketentuan kan ke keindahan ketepatan semua sekali balik kepada dia pentadbir sekalian alam ha ini gabung ataupun tak firmankan dalam surah qasas ayat 70 walahu walahul hamdu fil ula wal akhirah milik Allah pujian pada permulaan dan pengakhiran mana pada permulaan penciptaan dia terpuji pada pengakhiran penciptaan dia terpuji tak ada apa yang ada dekat dunia ni kecuali dengan pujian kepada dia ni umum dan kau fitnahkan surah Sabah ayat pertama alhamdulillahillazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi segala puji milik Allah yang terpulang kepadanya kembali kepadanya atau miliknya apa-apa di seluruh langit dan apa-apa yang di bumi anything belong to him so dengan sebab itu tidak ada yang lebih tepat untuk mendapat puji-pujian tadi kecuali dia sebab milik dia everything belong to him so dia patut dipuji Okay, itu yang mana digabungkan sekaligus. Wa minal ayatil lati dzukira fiha asbabul hamdi mufassalatan dan di antara ayat-ayat yang disebut dalamnya punca-punca pujian secara terperinci. Mana spesifik. Kenapa terpuji bukan umum tapi spesifik. Qauluhu ta'ala fi ma ta'ala surah al-a'raf ayat 43 wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada dan mereka berkata segala puji milik Allah ni ni ahli syurga masuk syurga kemudian mereka sebut segala puji milik Allah yang hidayahkan kami untuk perkara ini mama kunna nahtadiya dan kami tak akan dapat hidayah laula an hadaan Allah kalau bukan memberi hidayah kepada kita Allah kalau tak tak bagi hidayah mereka tak dapat kita hidayah so dekat sini dia spesifik puji sebab hidayah okey Fa fi hamdun humduhu ala ni'mati dukhul jannati. Maka dalam yang ini ayat Arab 43 ni pujian kepada Allah Taala di atas apa? Masuk syurga. Benda syurga. Kita puji bila Allah Taala yang menunjuk kita pada ini. Kata apa kita petunjuk kalau bukan Allah Taala yang tunjukkan kita. Okey. Wa qawlan nafi wa ta'ala surah al-mu'minun 28 Allah Taala katakan fa qulil hamdulillahi allazi najjana minal qaumiz zalimin. Dan maka katakanlah segala puji milik Allah yang menyelamatkan kami daripada kaum yang zalim. Dalam ni fihi hamduhu 'alan nasri 'alal a'da. Dalam ayat ni ada pujian kepada Allah Taala di atas bantuannya mengatasi musuh. Wassalamati min syarrihi dan selamat daripada kejahatan musuh. So spesifiklah. Tadi umum, ha ni spesifik. Jadi kata wa qawlu fi ta'ala surah ghafir 65 fad'u muhlisin lahud din serulah dia serulah dia itu Allah tulus kepadanya dalam beragama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji milik Allah, pentadbir sekian alam. Dalam ni fafihi hamdun hamduhu ala ni'mati tauhid wa ikhlasil ibadati lahu wahdahu. Dalamnya ada pujian kepada Allah Taala di atas nikmat tauhid. Kan tauhid, dapat tauhid ni Allah kan? Dan ikhlas ibadat kepadanya sahaja. Puji Allah Taala di atas kerana berjaya untuk kita tunggalkan dia dalam pengabdian diri tunggalkan dalam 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 masalah apa pengesaan ya pengesaan eh ya? baik uh, dan dekat sini wa qawlu anna fi dan surah ibrahim ayat 39 ini kata-kata ibrahim yang dikata alhamdulillahilladzi wahbali al kibari isma'il wa ishaq sekali puji milik Allah yang kurniakan kepada aku ketika tua yang ibrahim dapat anak ketika dah tua Ismail dan Ishaq. Ismail dan Ishaq. Inna rabbi sami'ud du'a. Sungguh Tuhanku benar-benar mendengar doa. Benar-benar mendengar doa. Siapa mendengar doa? Allah. Okay. Fafiha. Dalam ayat ni, apa? Hamduhu subhanahu. Pujian uh, kepada Allah subhanahu. Ala hibatil waladi. Di atas kurniaan anak. Wa qawlu dan itu contoh Ibrahim lah. Okay. Wa dan, dan surah kahfi yang surah pertama. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Sepuji bagi Allah yang turunkan kepada hamba-Nya kitab dan tidak jadikan pada kitab ini sebarang kebengkokan. Ini uncertainty uh, tak tak lurus tak ada semua dengan lurus dan betul. Fa fi hamduhu subhanahu ala nikmati inzal Quran al-Karim. Dalam ni ada pujian kepada Allah Subhanahu di atas nikmatnya menurunkan Al-Quran Al karim Okay. Qayyiman la'i Lurus tidak ada bengkok padanya. Ini puji Allah di atas Quran. Waqaulan Nabi Taala surah Isra ayat 111. Eh apa eh, tadi? Wa qulilhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan. Sila puji milik Allah yang tidak mengambil sebarang anak. Walam yakul lahu syariikum fil mulk. Dan tidak ada untuk dia sebarang sekutu dalam pemerintahan atau kerajaan. Wa walam yakul lahu waliyum nazli. Dan tidak ada dia sebarang pelindung daripada kehinaan. Nobody can be protector of Allah for Allah for any uh, apa tanishing yang dibuat oleh manusia tak ada tak siapa jadi uh, jadi penting okey waqabirhu takbira dan besarkanlah dengan sebesar-besarnya fihi dalam ni apa hamduhu subhanahu kita puji dia Subhana, likamalihi wa jalalihi kerana kesempurnaan Allah keagungan Allah wa tanazzuhi anin naqaisul uyub dan kebersihannya kesuciannya daripada kekurangan maupun keaiban ketidakcukupan ha, itu kita, kita, kita kesempurnaan Allah Subhanahu dan dia kata wal ayatu fi hadzal makna kathiratun ayat-ayat pada pengertian ini amat banyak wallahu taala dan Allah taala qariftataha kitabahu bilhamdi dia telah buka kitabnya dengan pujian ni cara baca eh kalau ikut pada tertib ketika turun Quran pertama turun adalah ikra' Okay. Mikro. tapi ketika baca nabi baca mula-mula sekali al-fatihah ha, uh, jadi okay, Allah Taala buka kitabnya dengan pujian wa fataha ba'da suwar quran bil hamdi dan dia buka sebahagian surah-surah Quran pun dengan pujian Macam surah kahfi buka dengan pujian alhamdulillah okey dan dia wa fataha khalaqahu bil hamdi dia buka ciptaan dia pun dengan pujian okey wa bil hamdi dia tamatkan ciptaan dia pun dengan pujian Falillahil hamdu awwalan wa akhirah. Maka milik Allah lah pujian uh, uh, pujian sejak uh, daripada permulaan sampai pengakhiran. Walahu syukru zahiran wa batina. Milik Allah lah syukur. Uh, gratitude zahir maupun batin secara dalam luaran ataupun dalaman. Wa hamidul majid dan dia Allah Taala amat-amat terpuji dan juga amat-amat amat-amat uh, agung, amat-amat majesty ya. eh most apa praise praise uh, praise worthy dan juga dia lah yang paling uh, apa paling paling uh, paling majesty paling agak paling paling mulia uh, so basically ini adalah di antara pengertian yang kena faham yang paling kuat kita kena tekankan adalah apa saja Allah Taala buat pada kita dia terpuji itu paling simple kalau lain ni mungkin kita tak faham tapi pada sudut asal takdir Allah Taala ketentuan yang diberikan batasan yang dia kena kepada kita Hukum yang dia, dia suruh kita buat Semua itu adalah terpuji Semua itu adalah terpuji Baik, Alhamdulillah Kita selesai situ Nanti insyaAllah nanti tajuk 51 Kita masuk majid Yang biasa dalam Quran kan banyak Hamidum majid kan ha, Tapi majid pula nanti kita akan bincangkan Okay so, Biasa kita tengok dulu soalan online um... Ada soalan sikit kat sini. Uh, ada tiga soalan. Baik. Assalamualaikum Ustaz. Adakah melakukan ibadah seperti solat, puasa, ini termasuk dalam bentuk kesyukuran manusia? Ya. Memang itu tunjukkan gratitude kita kepada Allah Ta'ala kita ber, kita patuh perintah dia. Bukan gratitude kita-kita lawan. Ya, Kau kata, eh, kita berterima kasih dengan melawan Allah Ta'ala. Tak ikut perintah salah lah. Ya. Semua perintah yang disuruh kita buat itu tanda syukur kita bahkan itu penzahiran bila orang kata lain syakartum laazi dan kamu syukur aku tambah untuk kamu mana dia beri macam-macam kita bersyukur dengan melakukan apa dia perintahkan itu syukur yang besar syukur yang sebenar syukur lidah kita ni puji ini lisan alhamdulillah lisan tapi penzahiran dengan perbuatan tu lagi besar walaupun yang lisan tadi ada nilai lain tapi perbuatan itu adalah yang sebenar-benarnya. Okay. Assalamualaikum Ustaz, bagaimana nak sayang orang Islam yang hijrah ke negeri Islam lain uh, sebab agama tapi benci sikap mereka guna agama untuk hak orang tempatan dan pemerintah dan langgar undang-undang dengan sengaja. Okay. Macam mana nak sayang? Dia bila kita nak sayang orang, dia kata sayang orang Islam, hijrah negeri Islam orang lain sebab agama tapi benci sikap mereka guna agama untuk ambil kebesar, kesempatan lah, oportunis pergi dengan Islam tapi buat perangai tak elok ha, macam tu masillah ha, tidak ada tidak tidak sincere dan sebagainya tak gratitude kepada penduduk tempatan benda ni masalah yang yang susah sebenarnya untuk diri kita uh, praktis kalau kita tak faham sifat orang ansar orang ansar radallahu anhum yang dalam Al-Quran Karim sebut tentang sifat mereka dalam surah uh, surah um, Al-Hashru Al-Hashru ayat ke-9 Al-Hashru ayat ke-9 kita dengar ayat ni, dan kita faham ia adalah susah, tapi diorang ni lah orang yang berjaya Allah nak nyatakan وَالَّذِينَ تَبَوَّ أُدَّارَ وَالْإِمَانَ dan siap orang-orang yang mempersiapkan tempat tinggal dan juga iman sebelum orang muhajirin datang before the muhajirin came, they already prepare iman dalam hati mereka tempat tinggal untuk orang muhajirin datang. Dan sifat mereka ketika itu adalah wala yajidu nafi sudurihim hajatam mimma utu dan mereka tak dapat dalam diri mereka sebarang keinginan pada apa mereka berikan means that they give something give something kepada muhajirin dia tak harapkan balasan dia tak harapkan akan dapat gantian. Dia macam anak lah anak kita kan. Kadang-kadang kita bula-bula anak ni kan. Kita harap satu masa nanti dia balas balik jasa pada kita. Tapi kau tak balas? Ah, ha, kita macam, alamak, kan, rugi ya aku. Bagi, belajar, bagi ni. Kalau tidak, aku pakai duit pergi melancong baik. You know, travel around kan. Bagi dia untuk belajar, tapi tengok dia, oh, dia buat macam ni. Okay, dia masalah ketika ibu bapa tu kerahkan apa-apa untuk anak-anak. Pernah tak fikir untuk balasan? Even tu anak tu nakal pun. Tak balas balik baik pun. Mak bapak biasanya apa? Sayang nak. Ha. Dia, dia, dia tajuk asal tadi. Itu ya sifat orang ansur. Ada ketika mereka sambut muhajirin. Mereka tak ada sebarang rasa nakkan balasan di atas apa mereka berikan. Dan mereka lebihkan orang lain. وَيُقْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ Mereka lebihkan orang lain ke atas diri mereka sendiri lebih kepada orang lain kata diri mereka sendiri walau kana bihim khassasah walaupun mereka ada apa kesusahan mereka ada kesempitan mereka tetap lebihkan orang lain Ini orang ansar kata orang, orang kata wamayyu nafsihi siapa-siapa yang dilindungi daripada kebakhilan dirinya rasa kedekut yang dia ada faulaika hum muflihun mereka lah orang yang berjaya so basically macam ni uh, kalau kita berikan apa-apa kebaikan kepada orang yang mendatang pada kita kalau orang tu perangai tak elok sekalipun, itu bukan alasan untuk kita berhenti buat kebaikan. Sebab kita sebenarnya harap ganjaran Allah Ta'ala. Bukan harap orang tu balas balik pada kita dengan baik. Manusia macam perangai macam tu. Kita jumpa orang baik, orang tak baik, macam-macam benda ada. Tapi kita sepatutnya kena fikir Allah Ta'ala punya balasan lebih utama. Memang ujian akan tak lah. Kita, kita bagi tempat tinggal, lepas tu dia buat, dia, apa, dia panggil apa? Uh, bagi betis nak peha bagi betis nak puha. Ha, memanglah orang cakap itu. Tapi sepada sudut asalnya, kalau kita fikirkan tentang Allah Ta'ala punya gantian lebih baik, itu kita tak kisah. Itu jadi sudut sebenar untuk sayang orang tu adalah kita beri apa-apa macam surah Al-Insan. Kata kata apa? Wa ta'imu ta'ama ala hubbihi. Mereka berikan makan makanan walaupun mereka sayang. Miskinan wa yatiman wa asira. Pada orang miskin, anak yatim dan orang tertawan. Nak bersih dapat ID. <coughs> Alhamdulillah. Sorry. Dia tadi. boleh. nak ni apa mesin. Okay. jadi ayat tu kata mereka beri makan kepada uh, beri makan makanan walaupun mereka sayang makanan tadi kepada orang miskin, anak yatim dan juga orang dalam tawanan. Benda mereka beri makan tadi syiar dia adalah innama nutu'imukum liwajhillah kami hanyalah beri makan pada kalian kerana wajah Allah. La nuridu minkum jazaan wala syukura. Kami tak mahu daripada kalian sebarang balasan balik, tidak juga ucapan terima kasih pun. <garide> tapi benda lah sifat ahli syurga yang Allah Ta'ala sebut. That thing. Sometimes ada orang kata bodoh lah. Tak. Itu kan bodoh. Kita biar orang pijak kepada kita. Tak. Kita bantu apa yang patut. Kalau dia tak gratitude itu bukan kerja kita. Sometimes kita kata orang tak reti balas jasa. Ah itu yang masalah dia. Betul. Kita nak kalau boleh tapi manusia kita jumpa macam-macam. Ada baik, ada tak baik. Ada dengar ada yang elok perangai, ada yang tak elok perangai. Kita diuji dengan orang-orang yang kita jumpa. Itu sebab dia. Okey. Jadi dekat situ kenjagalah. Okey. Ah uh, kemudian bagaimana kita nak imbang puji syukur uh, dan sabar. Mana patut kita tinggikan, utamakan dahulu? Puji, syukur, sabar. Serentak so, tak pernah. Tak boleh kita bersyukur tapi tak sabar. <laughs> puji, syukur kan. Ulang balik. Puji dan syukur ni sama. Cuma beza dia adalah bila kita puji Allah di atas kurniaan dia berikan dia panggil syukur. Tapi kalau kita puji Allah Ta'ala bukan atas dasar sebab kurniaannya tapi kerana sifat dia yang kita belajar. Kita lihat keagungan ciptaan dia kekuasaan ke, ke apa, ke, ke, kebesarannya kekuasaannya kita rasa dengan apa diterangkan tadi dia memang layak dipuji ha, nah, itu bentuk yang lain ada pun sabar ni pada masalah dugaan dan juga cubaan yang Allah telah berikan okay? Tak tak, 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 ada timbul tajuk ada pun masalah macam kita, lihat dalam dalam lafaz yang Nabi sebutkan Nabi kata yang berat ditimbangkan kan subhanallah bihamdihi subhanallah subhanallah bihamdihi azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al Maksudnya Allah Ta'ala dengan puji-pujian kepadanya Maksudnya Allah Ta'ala Ta yang maha agung So kalau kita boleh ulang itu pun dah cukup banyak lah Cuma dari sudut, -sudut asal ni Allah Ta'ala kita akan puji dia dengan banyak Bila kita kenal sifat-sifat dia Nama-nama dia Apa relate Allah Ta'ala Kita banyak kita tahu makin besar pujian Adapun berkenaan dengan syukur Dia akan timbul bila kita banyak tahu Nikmat apa kita dapat sabar adalah di atas dugaan Allah Taala berikan. Okay, baik. Okey so kita berhenti. So, ada soalan? Tak ada, ya? tak ada. Alhamdulillah. Wallahu alam. Kita berhenti sini. Nanti sambung kemudian. Wassallallahu ala Muhammadin wa sallam rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.